ataupun dekat pharmacy tu eh. So online lagi murah. So taking vitamin C, vitamin E, ada satu kalau dan lagi satu ialah kalau you perhatikan di situ ialah berjemur di tengah panas, berjemur di tengah panas penting for vitamin D for your immune system. Jadi berjemur di tengah panas, jadi kalau awak berada di rumah dalam pukul 9 pagi hingga pukul 11 pagi tu, 9 to 11 ke apa, you pergi keluar, just do some walking ke apa dan sebagainya. Yang penting ialah you want to have the sunshine, it's more like a sunbathing macam tu. Dan lagi satu ialah you makan telur tapi once a day, and then you take a rest, pastikan you have enough sleep, 7 to 8 hours, drink a lot of water, sekurang-kurangnya about 1.5 liter, 1.5 liter ni satu botol air mineral, kan ada satu botol air mineral yang besar tu, that one is about 1.5 liter. Dan lagi satu, pastikan you makan makanan yang suam ataupun panas, so jangan makan makanan yang sejuk dan ini sebenarnya diamalkan di hospital dalam you, bila you berada dalam quarantine ke apa di hospital dan sebagainya, memang ini yang akan dilakukan. Dan lagi satu ialah makan buah-buahan yang mempunyai pH because apa, coronavirus ni dia sesuai between 5.5 to 8.5, so you ambil pH yang tinggi alkaline, 5.5 to which about acidic, so you go for alkaline. You makan apa, oranges, you makan denas ke apa yang pH yang tinggi more alkaline Dan sebab tu kalau you minum air kelapa pun bagus juga, air kelapa is alkaline, also good. And dan satu lagi ialah you minum air suam yang diletakkan lemon yang warna kuning tu, you put it there. Ataupun satu lagi cara yang paling mudah ialah kalau you pergi Speedmart Ahmad Tea tu, dia ada dia punya apa, lemon. Dia kandungan lemon, kalau saya tak silap, lemon and ginger. You boleh beli tu dalam kotak. Lepas tu you masukkan aja macam you buat tea apa dan sebagainya, uncang tu. So that's another thing. Okay, it's very quite simple. So these are the things and then you have to understand. Ada apa-apa pertanyaan berkenaan tu? Tak ada. Okay, make it a habit We are not talking about bila you dah kena baru you buat benda-benda tu. We are talking about dalam keadaan you sihat sekarang, you buat benda-benda tu. Okay? So you have to understand that. So now the whole idea is that your lifestyle, even you punya eating habit apa semua, you got to change So this is very important. And another thing is that nanti kalau registration ke apa, pastikan register for your vaccination. So jangan pula you dengarkan dengan siapa tu? Siapa yang makcik cakap tu siapa? Yang tentang makcik Majah. Majah punya, janganlah you pula dengar Majah. Cuba you tanya Majah daripada mana data dia dapat tu. Okay? Benda-benda macam ni yang kadang menarik untuk kita perhatikan. So you are being intelligent and you are being influenced by people yang quote unquote without any sumber yang boleh dipercayai yang sahih, dan kita menerima tu. I don't understand. Okay, so you have to be very careful. Okay, now sekarang untuk kita punya kuliah pada malam ni, setting is okay. Ada sesiapa yang dah mencuba tu? Ada siapa yang dah mencuba? Ada sehari-hari. Dah mula amalkan? Good. You will be surprised. Okay? You will be surprised. Saya cukupkan tidur. Wah, cukupkan tidur. You all ni bukan cukup tidur, terlebih tidur. Okay? So please please. So okay. I want to share. Okay, sekarang kita nak share nota kita. Kita sambung. Sebelum tu saya perlu ingatkan sebab kita ada masih lagi ada hutang satu kelas Kita ada hutang kelas satu kelas, jadi most probably hari Jumaat ni kita akan buat kelas ganti lah, pukul 3 hingga pukul 5 untuk kelas gantian yang kita miss itu, yang you all semua balik kampung apa semua tu. Okay, mana saya punya PDF ni? Hold on.
Okay. Okay. Share. Boleh. Share screen. Okay, itu kita dah talk about health hazard. Semua boleh nampak? Boleh? Boleh, sir. Okay, good. Okay. So, kita talk about health hazard. Hazard yang mempunyai kesan kepada kesihatan kita. Jadi, hazard yang mempunyai kesan kepada kesihatan kita. So, tadi macam tadi, COVID-19 is the health hazard untuk kesihatan kita. So, sekarang kita talk about... Dan sebelum ni kita dah talk about Hippocrates. Hippocrates is a, what they call it, a Greek doctor. Hippocrates is a Greek doctor. Dan salah satu soalan yang selalu ditanya ya, bila dia jumpa penyakit dan sebagainya, Kamzani apa semua ni, biasanya apabila dia jumpa penyakit, the first thing they ask is lah, awak bekerja di mana? Sebab kita kena faham ya, kebanyakan masa kita habiskan sebenarnya di tempat kerja berbanding di rumah sebenarnya. Kita spend a lot of time, banyak masa kita habiskan di tempat kerja. Okay, tidur tu tak kira bila you tidur tu tak kira. So maksud saya dalam keadaan berjaga sebenarnya, you spend most of your time actually di tempat kerja. So that's why persekitaran di tempat kerja mempunyai kesan yang besar terhadap kesihatan you. Okay, kita dah bincangkan apa maksud acute. Acute maksud dia, dia punya kesan adalah ketika itu. Kronik ialah dia biasanya ia mempunyai kesan jangka panjang. Dia akan mempunyai kesan jangka panjang, barulah you nampak kesan dia. Alright. Okay. Okay, ini principle of prevention and control. Apakah prinsip yang digunakan untuk mencegah dan mengawal, anticipate, identify and recognize, assess, membuat penilaian. Kemudian kita kawal dan kita review balik. Lepas tu kita tengok ada penambahbaikan atau tidak, dan kemudian kita akan ulang lagi dia punya proses. It's a continuous process. Okay, untuk hierarchy of control, this is very important. Hierarchy of control ni, kita ada eliminate, substitute, isolate, engineering control, administrative control, PPE. Dan you perhatikan dekat sini, maksud dia lagi bawah, maksud dia kawalan dia adalah lagi lemah. Jadi kalau kita perhatikan, yang terbaik adalah eliminate. Kita buang hazard dari tu. Yang paling lemah ialah hazard tu tetap ada dan kita menggunakan PPE. Okay. Jadi ini adalah yang paling lemah sebenarnya. Jadi yang atas adalah yang terbaik, dan yang bawah semakin turun dan semakin bawah dan semakin bawah, ini adalah PPE adalah yang paling lemah sekali. Kaedah kita mengawal dia. Okay? Okay semua? Okay? Got it? Okay. Hierarchy of control ni, bila you terlibat dengan OSH, hierarchy of control ni, ini adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi, atas adalah paling, kaedah yang paling lemah. Okay, kaedah yang paling lemah. You kena ingat tu. Okay. Alright. Okay, dan ini kita dah bincangkan tentang health surveillance and biological monitoring. Jadi health surveillance ni, health surveillance and monitoring ni, health surveillance ni biasanya kita lakukan ialah untuk pekerja kita yang bekerja pada kawasan-kawasan yang banyak hazard ataupun dalam keadaan yang membahaya, maka kita buat health surveillance. Maksud dia kalau kita dia bekerja di makmal kimia katakan. Jadi apa yang kita akan buat ialah setiap tahun kita akan hantar staff kita ni untuk membuat pemeriksaan doktor, dan doktor ini bukan doktor biasa, ialah doktor yang dilatih berkaitan dengan OSH. Jadi dia akan diperiksa dan doktor itu akan membuat penilaian setiap tahun biasanya. Okay. Dan maklumat tersebut akan diberikan juga kepada majikan untuk memastikan bahawa pekerja mereka berada dalam keadaan yang sihat.
Sekiranya didapati bahawa ada pekerja tersebut yang mempunyai masalah kesihatan hasil daripada persekitaran tempat kerja, adalah tanggungjawab majikan untuk sama ada, biasanya lah, biasanya sama ada dia membuat jadualan tertentu ataupun dia perlu dipindahkan ke tempat yang lain. Biological monitoring ni adalah maksud dia, biological monitoring maksud dia dari segi individu berkenaan, maka dia akan dibuat pengukuran terhadap enzim dalam badan dia, tissue fluid or ya apa, excel air dan sebagainya, udara yang dibebaskan sebagainya, dia akan buat kajian. Ini berkaitan dengan biological monitoring, maka dia akan buat biological monitoring dalam keadaan tu sama ada individu yang berkenaan sihat atau tidak, ya. Occupational rehabilitation, seperti yang saya nyatakan tadi, occupational rehabilitation sama ada biasanya kita akan sama ada kita pindahkan dia ataupun kita buat penjadualan tertentu dan sebagainya untuk membolehkan badan mereka recover. Saya dah bincangkan sebelum ni berkenaan dengan ni. Okey, cuba kita lihat chemical hazard. Okey. Chemical hazard maksud dia kimia merupakan hazard kepada kesihatan individu berkenaan. Okey, talk about chemical hazard. So, dari segi chemical hazard ni, dia punya legal provision, iaitu dari segi perundangan, keperluan perundangan. Maksud dia, kalau pekerja kita bekerja berkaitan dengan kimia, kita kena tahu dari segi perundangan. Sekiranya tidak, kita boleh diambil tindakan mahkamah, sama ada kita didenda ataupun kita dipenjarakan. Jadi sebab tu, kita sebagai individu, sebagai majikan, ataupun you sebagai supervisor dan sebagainya, you kena tahu benda-benda yang berkaitan dengan legal. Dan sebagai pekerja juga, you kena tahu berkenaan dengan legal ialah berkenaan dengan hak you sebagai pekerja. Jadi kalau perkara-perkara keselamatan tertentu perlu disediakan oleh pihak majikan, jadi majikan perlu menyediakannya. Okay. Okay, cuba kita tengok ni. Berkaitan dengan perundangan FMA, Factory Machinery Act, ada perundangan tersebut mengikut tahun-tahun tersebut. Jadi ini adalah perkara yang lima perkara yang ditekankan dalam perundangan tersebut. Jadi banyaklah benda-benda ni agak teknikal, kalau kita tengok di situ, it will be quite technical dalam tu. Dia punya dalam, dekat dalam tu nanti kalau kita lihat dia punya kandungan dia, kandungan-kandungan dari segi perundangan tersebut, ianya agak technical dalam tu. Okay, dalam OSH juga dinyatakan berkenaan dengan chemical hazard ni, apa yang perlu dibuat. Okay. Okay, kalau kemudian kita akan perhatikan ialah bagaimana bahan-bahan kimia itu mempengaruhi kesihatan kita. Pertama sekali, yang perlu kita perhatikan ialah adakah kita mempunyai direct contact. Contohnya kita mempunyai sentuhan, kita tersentuh ke apa dan sebagainya. Jadi kalau kita tersentuh pada bahan kimia, itu adalah yang kita nampak secara jelas. Contoh dia, kita terdedah pada bahan kimia yang apa ni, corrosive chemical ataupun bahan kimia yang menghakis. You kena ingat bahawa alkaline dan juga acidic, kita selalu ingat bahawa acid boleh menghakis, tapi sebenarnya alkaline pun boleh menghakis. So that's why you have to be very careful. Okay. Dan satu lagi yang perlu perlu perhatikan, you have to understand. Hello, siapa punya anu tu? Siapa punya mic on tu? Hello. Siapa punya mic on tu? Okay, so jadi you have to understand. Biasanya kalau kita perhatikan,
Bila kulit kita ni sebenarnya sensitif, eh. Kulit kita, mata kita, terutama sekali mata kita is more sensitive. Dia very sensitive, eh. Bila you terdedah kepada bahan kimia, you akan perhatikan bahawa dia mempunyai kesan. Ha. Dan lagi satu, you kena faham juga, ya, bahawa bahan kimia boleh meresap melalui kulit you kepada darah you. So, kalau you perhatikan bahawa kulit adalah pelindung, betul. Pada masa yang sama juga, walaupun dia punya adalah pelindung, tapi if you put a chemical on top of your skin, dia boleh masuk ke bahagian, ke bahagian dalam darah you. So that's why you have to be very careful. So sebab tu kita wearing glove, rubber glove dan sebagainya. So please, eh, be very careful. Kadang-kadang you berada di dalam bengkel ke, you dealing with certain chemical, you gunakan aja bare hands you untuk memegang, kan. Kadang-kadang you tak dapat, you tak ada kesan, itu mungkin bukan acute. Maksud dia bukan you pegang. Kalau you pegang, you rasa terbakar tangan you apa semua, itu lain lah. Terhakis, okay. Tapi kadang-kadang ianya adalah kronik, di mana you memegang, you tak sedar, ya. Every day you holding you dekat dekat makmal ataupun you dekat bengkel, you been holding that chemical dan sebagainya. Dan chemical tu akan go to your hand, lepas tu you lap saja. Dan kemudian apa yang berlaku ialah from skin, it going go through your skin to your bloodstream. So you have to understand that it can be dangerous. Eh? Okay. So macam mana chemical masuk ke tubuh badan manusia? Ada empat kat sini. Tadi yang pertama sekali ada melalui sentuhan pun sebenarnya boleh juga tu. Melalui sentuhan pun boleh juga sebenarnya. Ha. So, okay. Ada empat di sini. Yang pertama, macam mana bahan kimia boleh masuk ke dalam tubuh manusia? Inhalation. Apa maksud inhalation? Inhalation apa makna dia? Sedut, sir. Sedut. Yes, sedut. Melalui hidung kita, ya. You tak sedut melalui tempat lain. Hidung saja. Boleh juga sedut melalui mulut, kan? Boleh juga, kan? Isap rokok tu sedut melalui mulut, kan? Ha, boleh juga. So inhalation, inhale maksud dia melalui hidung kebiasaannya dan juga melalui mulut. Yes, inhalation. Jadi kita sedut sama ada mulut ataupun hidung. Ha, biasanya kita sedut melalui udara lah. Ataupun, ya, you boleh sedut juga melalui chemical pun boleh juga. Yes. Okay, yang kedua, ingestion. Apa maksud ingestion? Makan, sir, makan. Yes. Penghadaman, sir, penghadaman. Ah, itu penghadaman. Yes, sebenarnya ialah di mana telan. You telan. Ingest maksud dia you telan. Jadi melalui mulut lah. You telan melalui mulut. Okay. Ada tak kita boleh telan melalui hidung? Ada juga. Kalau ada yang sakit, kita masukkan dari hidung masuk ke dalam pun boleh juga. So jadi ingestion ni maksud dia biasanya adalah kita telan melalui mulut. Maksudnya kita telan melalui mulut apa? Biasanya ialah dalam bentuk cecair ke apa dan sebagainya. So jadi kita tertelan, eh, benda kita telan benda tu. Okay? Macam racun. Saya terminum racun. Jadi sesuatu yang you minum ataupun sesuatu yang you makan. Itu dikatakan ingestion. Eh. Ingestion melibatkan proses di mana kita minum, kita makan. Itu dinamakan sebagai ingestion. Absorption. Apa maksud absorption? Serap. Diserap. Penyerapan. Penyerapan. Jadi yang kita bincangkan tadi mengenai kulit kita atau apa dan sebagainya adalah melalui serapan. So please be very careful, eh. Absorption ni kadang kita, inhalation kita faham. Okay, kita sedut. Ingestion, kita minum, kita makan. Absorption ni kadang kita tak ambil kisah, ya. Sebenarnya tangan kita kena chemical, kena apa, kita tak ambil kisah. Kadang-kadang kita letak chemical tertentu, kita rasa untuk kecantikan. Tetapi kita kena tahu bahawa kadang-kadang chemical yang kita gunakan tu mempunyai raksa, mempunyai apa dan sebagainya. In the long term, ia memberi impact yang besar kepada kesihatan kita. Terutama sekali pada kulit kita. Okay, contoh dia macam apa tu? Nak putihkan kulit, kita sapu krim tu dan kita lihat putih, kulit kita putih. Sebenarnya actually it's a chemical reaction to our skin yang menyebabkan kulit kita putih. So sebab tu kita kena bekap hati-hati. Injection. Jadi injection, apa maksud injection di sini? Injection? Suntik, sir. So injection, satu ialah di mana kita suntik, satu. Ataupun kemungkinan kita luka.
Kita luka dan lepas tu luka dan sesuatu dikena, terkena kepada luka kita tu dan dia masuk ke dalam darah kita pun boleh juga. So that's why be very careful eh. Bila bahagian kulit you ni luka dan sebagainya, sedangkan kulit tu sendiri buat chemical boleh masuk. Jadi kalau kulit you luka dan sebagainya, lagi mudah untuk chemical itu penetrate into your bloodstream. So you have to be very careful. That's why kita pakai rubber glove eh. We are not using cotton glove ke apa, we are talking about rubber glove. Okay, cotton glove tak boleh pakai untuk kimia eh. You can't use that. Okay, cotton glove ni bukan untuk kimia. Cotton glove ni untuk aktiviti lain eh. Kimia you kena pakai rubber glove. Okay, so jadi ada empat kaedah di mana bahan kimia tu boleh masuk ke dalam badan manusia. Jadi kita kena lihat eh, sama ada bahan kimia tu, kalau bahan kimia tu bagus, katakan herbs ke apa yang kita gunakan dalam aromatherapy, that's good. Okay, tetapi kalau you are inhaling hydrochloric acid, you inhale, you die. So jadi itu yang tak baik. So jadi maksud di sini ada empat kaedah kita boleh masukkan bahan kimia ke dalam badan kita. Jadi sama ada untuk kebaikan ataupun untuk kemudaratan, antara dua. So jadi you can bring in those chemical to your bloodstream melalui empat cara ni. Sama ada untuk kebaikan ataupun untuk kemudaratan, either one. So boleh digunakan. Okay, next, inhalation. Jadi apa yang berlaku di sini ialah bila kita bernafas, okay, so jadi asap dan sebagainya akan masuk ke dalam diri kita dan juga akan masuk ke dalam paru-paru kita. Ini kimia. Sama juga kalau biological, kita talk about COVID-19. COVID-19 kalau sekarang ni dia boleh go to that daripada ruang udara melalui particles of daripada apa ni, cecair manusia tu, sama ada dia batuk, dia bersin ke apa dan sebagainya. Jadi vapor tersebut dia boleh masuk ke dalam diri kita melalui kita inhale, kita sedut dia. Okay, dia tak nampak eh, mata kasar tak nampak. Tapi this one is talk about chemical, tadi pasal COVID-19 is talk about biological. Okay, so jadi dengan tu dia akan masuk dan kemudian masuk kepada lung kita, dan daripada lung tersebut paru-paru kita, dia akan pergi kepada darah kita eh. Ini talk about kimia. Okay, ingestion. Ingestion maksud dia kita menelan bahan-bahan tertentu, sama ada kita menelan dengan cara kita minum ataupun cara kita makan, kita akan telan bahan kimia tersebut. Jadi ini membolehkan bahan tersebut masuk ke dalam perut kita, pergi kepada small intestine, intestine kita. So jadi usus kecil kita, dan kemudian ianya apa yang akan berlaku ialah daripada usus tersebut ianya akan dipindahkan kepada darah kita. Jadi tadi kalau udara masuk, dia punya barrier dia mana? Paru-paru. Daripada paru-paru akan dipindahkan kepada darah kita. Hello? Hello? Hello, sir. Ah, okay. You kena faham eh? Ada. Ah, ni, this is very important. Inhale, kita bernafas, maksud dia sama ada kita bernafas melalui hidung, kita bernafas melalui mulut, udara yang kita sedut masuk ke paru, rongga hidung, rongga kerongkong, dan pergi kepada paru-paru. Jadi daripada paru-paru tersebut, udara tersebut ataupun bahan kimia tersebut akan dipindahkan kepada sistem darah kita. Okay, kalau ingestion pula, sama ada kita minum atau kita makan, apa yang berlaku? Bahan tadi akan masuk ke dalam mulut kita, rongga kita, dan kemudian masuk ke dalam usus kita, perut kita dan usus kita. Jadi apa yang berlaku ialah bahan kimia tersebut daripada usus kita tadi, perut kita tadi itu akan dipindahkan kepada darah. Tadi kita, bila kita sedut, udara daripada paru-paru pergi kepada sistem darah kita, di mana kalau kita ingest, kita makan minum, adalah daripada usus dan perut kita akan dipindahkan kepada darah kita. Jadi yang menjadi bahayanya ialah apabila ianya berada di dalam darah kita.
Okay, faham tu? Alright. Okay. Absorption. Absorption di sini ialah ianya akan melalui kita punya permukaan utama kita. Permukaan kita adalah utama kita sebagai protect, eh, protection daripada diri kita adalah kulit kita. Jadi apa yang berlaku? Bahan-bahan kimia tersebut akan terkena kulit kita. Okay. Dan kulit tu akan diserap dan kemudian ianya masuk ke dalam sistem darah kita. Nampak tu? Persoalan dia bila ianya telah masuk kepada sistem peredaran darah kita, maka dari situlah timbul bahaya dia. Okay. So darah awak memainkan peranan yang penting, eh. Sebab apa? Once dia berada dalam darah, maka ianya akan dibawa ke seluruh bahagian tubuh kita yang terdiri daripada berbagai-bagai organ. So it will go to all of the organ of your body. So jadi once ianya telah berada di dalam darah you, you're going to have a problem because it will go to your body. Okay? Injection, injection ni bermaksud injection bermaksud kita membuat satu tembusan melalui kulit kita. So jadi setelah kita membuat tembusan melalui kulit kita, sama ada kita cucuk, sama ada kita compress air pun boleh, eh, kita put a compress air ataupun kita buat hirisan ke apa dan sebagainya. Once it go into your skin, pass to your skin, it will go into your bloodstream. Okay, so you have to be very careful. So sebab tu kalau kita perhatikan, kita protect diri kita, kalau kita ada luka dan sebagainya, katakan kita terdedah kepada HIV dan sebagainya, maka dia akan melalui apa ni, luka tadi yang kepada darah kita. So that's why when your skin berada dalam keadaan luka, you have to be very careful, you got to protect. Sebab apa? Bahan kimia ke bakteria ke virus ke dengan mudah boleh masuk ke dalam sistem pengaliran darah kita. Okay. So apa yang menambah kepada bahaya pendedahan kepada bahan-bahan kimia ni? Satu ialah lack awareness on hazardous chemical. Kadang-kadang kita bekerja dalam satu keadaan atau satu situasi persekitaran dan kita tak sedar pun tentang bahan kimia, bahaya bahan kimia yang ada di dalam tempat kerja kita. Kita tak kisah pun, setengah-setengah bahan kimia tu dia mempunyai so hazardous. Sebenarnya kita tak boleh handle dia sebab setengah-setengah bahan kimia, dia semua bahan kimia sebenarnya dia ada kaedah tertentu di dalam macam mana nak handle dia, macam mana kita nak menguruskan dia. Dan lagi satu ialah ada kebocoran terhadap kontainer ke apa dan sebagainya, bahan-bahan kimia yang disimpan tu. Kadang kita tak sedar, eh, ada kebocoran. Okay. Dan satu lagi yang perlu kita ingat, bila kita berada, bila kita menggunakan bahan-bahan kimia ialah pastikan pengudaraannya baik. Kalau kita bekerja menggunakan bahan kimia dan kita berada dalam bilik yang tertutup, maksud dia kita mempunyai risiko yang amat tinggi. Okay? Risiko yang amat tinggi. So pastikan bila you bekerja dengan bahan kimia, berarti you bekerja di dalam persekitaran yang mempunyai pengudaraan yang baik. Kalau you perhatikan, eh, saya nak tanya, petrol yang awak pump, petrol yang awak pump di apa ni, di petrol station tu, adakah itu dikonsider bahan kimia? Yes. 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 Sebab tu contoh dia lah. Katakan kita nak apa, kita nak mengisi bahan apa, petrol ke dalam apa, ke dalam tak kira lah mana-mana, eh, sama ada kita mesin pemotong rumput, motor kita dan apa dan sebagainya. Sebenarnya kita tak boleh lakukan benda tu di tempat yang tertutup, eh. You kena buat di mana tempat yang lapang ataupun ada pengudaraan. So, jadi kalau you buat di dalam tempat yang tertutup, bukan hanya isu you terhidu, tetapi kalau macam petrol tu, dia boleh terbakar dan berada di dalam tempat yang tertutup adalah lebih mudah untuk dia terbakar, eh, berbanding dengan tempat yang terbuka. Okay.
Mesin breakdown ialah bererti kalau mesin yang kita gunakan tu rosak dan sebagainya, mungkin juga dia apa ada di mana dia ada sistem tu juga memerlukan satu proses bahan kimia ke apa. Jadi kalau mesin tu rosak dan sebagainya, dia mungkin membebaskan bahan-bahan kimia tertentu ya. Dan lagi satu ialah safety management ya, pengurusan keselamatan yang lemah. Jadi pengurusan keselamatan ni adalah penting ya. Jadi bila awak memahami tentang OSH ni nanti, dua perkara yang penting. Katakan awak sebagai supervisor ataupun awak sebagai majikan, awak tahu apa yang perlu awak buat, apakah hak awak sebagai majikan dan apakah hak pekerja awak, dan awak tahu juga dari segi perundangan apa yang perlu dilakukan. So, jadi awak dapat memastikan bahawa awak tidak diambil tindakan undang-undang. Dan yang keduanya ialah awak juga memastikan bahawa peraturan keselamatan itu diikuti, sebab ianya adalah kebaikan untuk majikan dan juga kebaikan untuk pekerja sebenarnya. You have to understand that. The protection actually is for employer dan juga employees dan juga orang yang persekitaran. You bayangkan kalau contoh dia, kita lihat yang recently di mana apa kenderaan yang membawa mercun meletup kan? Yang recently kena panah pentih ke apa? Betul ke? Yang dalam berita ke dalam viral? Dalam betul, betul. Betul, saya kena panah pentih. Dia ada orang cakap tu. Kena panah pentih eh? Kita pun beli macam mana boleh kena panah pentih eh? Kalau you lihat di situ bahawa sebenarnya untuk mercun apa semua itu, itu adalah bahan kimia juga sebenarnya, tapi dalam bentuk serbuk eh, dalam bentuk dry eh, dalam bentuk bahan kimia ni bukan hanya dalam bentuk cair, dia juga dalam bentuk dry eh, dalam bentuk serbuk pun adalah juga bahan kimia. So jadi kalau you perhatikan mercun apa semua ni dalam bentuk serbuk, dalam bentuk dry eh, dry powder. Jadi sebenarnya dia ada kaedah dia tertentu dari segi macam mana you nak handle dia, macam mana you nak mengangkut dia, macam mana you nak menjual dia, macam mana you nak packing dia. Sebenarnya semua ada tu. Jadi kalau you lihat di situ yang dipanah petik, ada kematian tak? Tak ada kematian ke tu? Ada kan? Tapi berapa banyak kereta yang terlibat masa tu? 3-4 kereta, 4 biji kereta yang terlibat. 3-4 kereta. Berapa ramai yang cedera? Ramai tak tu masa tu yang cedera? Sikit je. 6 orang kot, tak silap. Berapa orang? 6. 6 orang. You bayangkan yang culprit yang buat hal tu berapa? Yang bawa mercun tu seorang ke dua orang? Yang bawa mercun tu seorang ke dua orang? Tak sure. Seorang je. Mati seorang lah. Seorang. Tapi dia mati kot. Seorang je. So jampak tak? Isu dia yang bawa mercun tu mati tu biarlah dia mati kan. Tapi masalah dia menyusahkan orang lain. So sebab tu dalam OSH ni, antara perkara yang paling penting ialah di mana kita nak memastikan individu tu selamat dan juga orang lain juga selamat. Jadi you kena faham prinsip dalam OSH ni eh, bahawa kita bukan hanya memastikan bahawa individu tu selamat, ya, kita juga memastikan bahawa orang lain yang berada di sekitaran juga selamat. Ha. Jadi yang jadi masalah dia dalam isu hazard ni ialah di mana kalau kita kata suka tingkau lah, lantang kau nak mati ke, kau nak meletup ke, suka tingkau lah. Tapi kita kena faham bahawa apabila perkara tu berlaku, bila dia meletup, bukan dia saja yang meletup, dia mati-mati lah betul. Baik, macam mana orang lain? Macam mana kalau orang lain yang mati? Macam mana orang lain yang putus tangan dia, orang tangan yang buta mata dia oleh sebab dia seorang? So jadi that's why undang-undang dilakukan. You kena ingat eh, bahawa undang-undang, akta-akta perundangan dilakukan adalah untuk melindungi majikan, melindungi pekerja dan juga sebenarnya untuk kebaikan juga untuk majikan eh, sebenarnya. So jadi undang-undang dilakukan adalah untuk memastikan bahawa kebajikan bersama ataupun keselamatan dapat dapat dilaksanakan. Jadi orang awam yang tak dikena-mengena pun juga dapat dilindungi. Ha. So jadi kalau macam tadi yang berlaku, macam kereta tu semua, maksudnya orang awam terlibat tu. Okay? Ha. So contoh dia, kalau dia buat kilang kimia, katakan kilang apa, kilang baja lah senang kata. Bila dia buat kilang baja, okay, apa yang dilakukan oleh kilang tersebut, mungkin something happen,
ianya memberi kesan kepada pekerja-pekerja di situ. Tapi pada masa yang sama juga, dia memberi kesan kepada masyarakat setempat. Mungkin melalui pencemaran pada dalam air, air bawah tanah, udara dan sebagainya. So, jadi ini adalah perkara yang ditekankan dalam OSH, ya, bahawa keselamatan itu adalah kepada individu, kepada rakan sekerja dan juga kepada orang awam. So, that is OSH. Okay. Okay. Chemical Safety Data Sheet, CSDS. You kena ingat ni. When you are dealing with chemical, you mesti ada CSDS. CSDS ni, kita boleh katakan apa? Manual, surat beranak, apa lagi? All the info that you want to know about the chemical. So, jadi one thing ialah, whenever you see a chemical, dia mesti ada CSDS dia. Kalau a chemical without the CSDS, sepatutnya you tak boleh simpan chemical tersebut. Okay? Okay. So, CSDS is a brochure, information paper containing information related to hazard chemical which are used in the safe use and handling. Jadi, maksud di sini ialah kita tahu kandungan chemical tersebut dan kita tahu macam mana nak handle dia dan ada dan juga kita tahu macam mana menangani jika berlakunya sesuatu apa ni sesuatu bahaya ke apa, kita boleh tahu macam mana nak handle dia. So jadi ini tengok objective or CSDS ni, Chemical Safety Data Sheet. Okay, safety recommendation, failure to comply, OSHA prohibited substance, okay, identify symptom or overexposure. Jadi kalau you terdedah kepadanya, you ada punya sistem tertentu, you dah tahu bahawa you terdedah kepada bahan tersebut. Obtain input of the formulation strategies and recommendation to safe use of hazardous chemical. Jadi macam mana kita nak menangani bahan kimia itu dengan selamat. So that's why you kena baca CSDS ni. You kena tahu dia. Okay. So jadi kalau you menyimpan satu bahan kimia tanpa adanya CSDS, jadi sebenarnya kalau nak ikutkan lah, kalau ikut betul-betul dari segi OSHA lah, itu adalah satu kesalahan sebenarnya. Okay. Tak ada CSDS. Okay. So, ini penerangan eh. Okay. So, jadi kalau you berjumpa dengan bahan kimia di dalam makmal katakan, kalau you tanya kepada penolong jurutera, boleh saya dapatkan CSDS tambahan kimia tersebut? Kalau dia kata tak ada, maksudnya kita dah melakukan satu pelanggaran di situ bahawa kita mempunyai bahan kimia yang tanpa ada CSDS. So sebab tu, semasa kita membuat perolehan bahan kimia tersebut, perlu kita nyatakan bahawa bahan kimia yang dibekalkan perlulah disertakan juga dengan CSDS. Okay? Cik, bahan ni dah biasa kita jumpa. No, make it a standard bahawa the CSDS mesti disediakan. Tak kira pun, eh? Dia mesti disediakan setiap kali pembelian bahan kimia tersebut. Okay. Lagi satu adalah legal provision. Ini dari segi perundangan. Okay. Okay. The information required must be with the objective to protect the safety and health. Nama tu safety and health. Jadi tu timbulnya OSH tu. S dengan H, eh, of the workers. Nama tu. Jadi bagi mereka yang handle ataupun yang menguruskan bahan tersebut. Okay. So dalam CSDS eh. Dalam CSDS ni tadi tu, dia ada mandatory information. 15 type of information required eh. Mandatory maksud dia ianya tidak boleh tidak mesti ada. Itu maksud mandatory. Kalau tak ada, maksud dia, kalau satu saja tak ada, maksud dia terbatal. Jadi kalau dikata mandatory 15, maksud dia mesti ada 15. Kalau ada 13, maksud dia tak boleh pakai lah tu. Ada 14 pun tak boleh pakai. Jadi mesti ada ke 15 perkara ni mesti ada. Okay. Chemical product, company identification, nampak tu? Company identification. Sebab tu dalam CSDS tu, dia ada nyatakan company identification. Sebab tu masa kita nak beli, kita kena nyatakan CSDS must be provided. Okay, composition,
hazard identification, first aid measure, accident release measure, handling and storage. Nampak dia terangkan semua tu. Exposure dan juga PPE yang nak digunakan, physical and chemical properties, stability and reactivity, toxicology information, sejauh mana keracunan dia, ecological information, apakah kesan dia kepada persekitaran ke apa dan sebagainya. Okay. So, ini adalah 15 perkara mandatory yang perlu ada dalam MSDS kita. Ada satu, disposal information, tu penting tu. Macam mana kita nak lupuskan dia. Ingat eh, bahawa tak semua bahan kimia dengan mudah kita lupuskan macam tu eh, main buang saja. No, no, no. Dia ada kaedah tertentu. Transformation information, maksud dia macam ni eh, macam mana kita nak transport dia masa kita beli. Dan kemudian ada juga ialah macam mana kita nak transport dia apabila kita nak lupuskan dia. Pepatah kata Melayu, dan pepatah kata Inggeris dikatakan bahawa cradle to grave, maksudnya daripada buaian hinggalah ke liang lahat. Maksud dia cradle to grave ni, maksud dia dari segi bahan kimia ni, awak kena tahu daripada peringkat awal, dari segi perolehan, daripada awak beli tu, sampailah awak lupuskan dia. Awak kena tahu tu kaedah yang betul eh. Transformation information pun kena tahu juga tu eh. Macam mana kita nak bawa bahan tersebut. Bukan boleh bawa sembarang ya. Ha. Dan juga date of preparation of CSDS pun kena ada juga tu. Sebab tu bila kita nak ambil bahan kimia, mesti ada CSDS. Okay. Aha. Alright. So, okay, kita ambil contoh. Siapa pernah gunakan WD-40? Kerana awak pergi kepada, pergi dekat hardware, pergi dekat apa DIY, awak beli WD-40 untuk hilangkan squid, karat ke apa dan sebagainya. Awak tahu tak bahawa ianya juga memerlukan kepada CSDS? Okay, cuba kita tengok contoh dia. Cuba tengok CSDS kita, WD-40, kita ambil contoh. Dalam nota awak pun ada juga tu. Okay. Mana saya punya WD-40 saya ni? Ha. Okay. Share screen. Okay. Cuba tengok ni WD-40. Boleh nampak? Boleh? Boleh, sir. Nampak, sir. Ini WD-40 yang awak selalu awak nampak dekat Mr. DIY, awak beli kedai hardware, yang selalu awak gunakan for your bicycle, for your motor untuk kereta you, untuk rumah ke apa. Nampak? Dia pun ada CSDS dia. Nampak tu? Chemical name, manufacturer. Nampak? Siapa yang buat. Nampak? Semua ada ni. Sebab apa? Walaupun bahan tu adalah bahan yang sama, different manufacturer mungkin ada perbezaan sedikit. So kalau ada apa-apa berlaku, maksud dia kita boleh sue syarikat ni. Okay. Nampak tu? MSDS date of preparation. Nampak tak ni? Dia ada tarikh pun. Bilakah MSDS ni disediakan? Nampak tu? Ha. CSDS ataupun dia kata MSDS, mana-manalah boleh eh. So nampak tu? Ni nampak emergency, symptom of overexposure, nampak tu? Inhalation, nampak tu? Eye contact, apa yang berlaku, chronic effect, medical condition, nampak tu? Semua ada, nampak tu? All this information. So if you are dealing with chemical, you kena tahu macam mana nak membaca MSDS ataupun CSDS ni. Nampak firefighting and special, nampak handling and storage, macam mana kita nak simpan. Pun ada kaedah dia macam mana kita nak simpan, bukan boleh main letak sembarang je. Okay. Personal protection, nampak tu macam mana personal protection, stability, toxicology information. Okay. Ecological information, disposal consideration, macam mana kalau kita nak lupuskan dia, macam mana cari yang terbaik. Okay. All this kind of thing. Alright. Okay.
Berbalik kita lihat berbalik kepada tadi kita punya ni. Okey. Okey, nampak skrin saya? Nampak sir. Nampak sir. Okey. So tadi kita dah go for CSDS or MSDS. Okay, that's talking about chemical hazard. Kita dah selesai berkenaan dengan chemical hazard. So tadi kita dah lihat apa yang punca-punca macam mana chemical tu boleh masuk ke dalam sistem darah kita. Okay, now we go into physical hazard. So physical hazard ada beberapa perkara berkenaan physical hazard. Noise, vibration dan haba. This is talking about physical hazard. Okay. Noise. Noise adalah, kita talk about noise adalah bunyi bunyi yang dihasilkan dan ia menghasilkan mechanical vibration pada gegendang telinga kita dan ianya boleh dikesan oleh telinga kita. Dan juga ianya adalah satu tenaga ataupun daya yang boleh dibawa melalui air, udara dan juga solid getaran apa bunyi getaran itu boleh solid boleh ke boleh membawa. So jadi that is sound noise. Noise bermaksud unwanted sound. Okay. Unwanted sound. Kalau saya kata music. Music, adakah music is wanted sound? Yes, sir. Yes, yes sir. Hello? Kita yang pasal. Music, adakah wanted sound or unwanted sound? Wanted. Wanted sound. Okay. Bagaimana kalau music itu terlalu kuat? Adakah di consider noise or is it a sound? Noise. Noise sebab mengganggu sir. And because it become harmful dia menjadi bahaya apa ni harmful maksud dia dia berbahaya kepada telinga anda. Dia adalah certain dB nanti kita akan belajar ialah macam mana anything sound any sound sebenarnya any sound kalau dia melebihi certain dB maksud dia sound tersebut sudah tidak baik bagi kita. Ianya membahayakan. Sebab bagi telinga kita, dia tak ada makna sebenarnya. Ianya adalah satu vibration saja. Bagi telinga kita, dia tak ada makna. Music ke, getaran apa ke. Bagi dia, it's nothing. It's just a vibration. Go through your ears. Dan kemudian yang menterjemahkannya adalah otak kita. Jadi otak kita kata, ini music. Ini bunyi kereta. Ini bunyi kucing, haiwan, apa dan sebagainya. It's otak kita yang menterjemahkan. Tetapi bagi telinga kita, it means nothing. It's a vibration. So, jadi nak menentukan sama ada ianya bahaya atau tidak, that vibration adalah apa unit yang dinamakan sebagai dB, decibel. Nanti kita akan perhatikan Kalau you melebihi daripada berapa decibel, walaupun music tu dia kata music yang begitu menarik, lunak dan sebagainya, kalau dia melebihi that certain dB, maksud dia dia membahayakan diri you. Okay? Alright. Apa? Ini you talk about frequency, number of vibration per second, itu unit dia hertz, amplitude ketinggian dia. Okay, nampak tu hertz dan amplitude berapa kuatnya dia. Ia boleh diukur dalam bentuk dBA. dBA, A di situ bermaksud audible. Audible. Ia maksud dia yang you yang boleh didengar oleh telinga you. Okay. Kalau dB saja is decibel. You dah belajar pun kan? Apa itu frequency, apa itu amplitude, semua kan? Okay. Type of noise. This is continuous noise. Fluctuation noise, poop, dia fluctuate di situ, poop, dia naik, okay.
impulsive noise, maksud dia dia hanya berlaku seketika je, pop, albas tu, pop, dia akan berlaku, that noise tu, eh, amplitude dia. Interval noise, okay, pun, senyap, senyap, pun, dia akan record, carry on, those kind of thing. Okay, so ini adalah dari segi perundangan, dari segi FMA punya regulation, factory emissionary punya regulation. Dia ada limit dia, exposure dia, you tak boleh lebih daripada itu. Kalau lebih dari itu maksud dia bahaya. PPE yang perlu dipakai dan sebagainya, record keeping miscellaneous. Okay, nampak tu? Action level maksud dia, dia tidak boleh melebihi 85 dBA. Kalau dia melebihi 85 dBA, maksud dia, sebab kita ada audiometer, eh, audiometer ni kita ada untuk boleh ukur, eh, kalau dia melebihi 85 dB, maksud dia ianya adalah bunyi yang membahayakan. Tak kira lah bunyi muzik ke bunyi apa pun, asalkan ianya melebihi 85 dBA, dia punya amplitude, this is not talking about frequency, eh, amplitude, jika amplitude-nya adalah melebihi daripada 85, maksud dia ianya membahayakan kesihatan kita. Dan PL pula, continuous noise, ikut PL di sini, continuous noise, ada juga noise yang di mana kita bunyi tu, kebisingan tu berterusan, eh, iaitu 90 dB. Dia antara, kalau katakan 8 jam, you terdedah kepada lebih daripada 90 dB, maksudnya ianya membahayakan. Ataupun antara 90 hingga 105 dB ni, kalau lebih tinggi daripada tu, maksud dia you akan membahayakan telinga you. Jadi you membahayakan telinga, apa maksud dia? You boleh merosakkan telinga you, maksudnya you boleh jadi pekak. You kena faham tu, pekak. Kenapa kita boleh jadi pekak? Salah satu ialah kita terdedah kepada bunyi yang kuat. Okay, kalau continuous, maksud dia kita terdedah, contoh kita bekerja dekat kilang, kilang tu penuh dengan mesin, dengan apa dan sebagainya, kita masuk je ke kilang tu, kita dah boleh dengar ada bunyi bising dia. Dan kita kena buat pengukuran sama ada kebisingan yang kita dengar tu adakah between 90 to 155. Kalau dia go beyond, lebih tinggi daripada situ, maksud dia dia dah membahayakan kepada pendengaran kita, kesihatan kita, sebab dia boleh menjadikan kita pekak. Jadi macam mana kaedah untuk menangani? Sekurang-kurangnya paling lemah adalah menggunakan PPE. Mungkin kita pakai muffler ke apa. Cuba tu kalau you tengok, siapa yang pernah pergi tengok, pergi ke lapangan terbang? Lapangan terbang? Pernah pergi? Pernah, sir. You tengok kapal terbang, bila you tengok kapal terbang, you tengok tak ada yang dia bagi arahan kepada kapal terbang macam mana dia nak parking, macam mana nak keluar ke apa, nak parking tu. Kan ada signage ke apa kan? Kalau you tengok juga, sama juga dengan kalau you tengok battleship yang daripada US ke Russia ke apa, kapal terbang yang turun dan sebagainya, banyak ada dalam battleship tu. Dan salah satu pekerja-pekerja di situ, dia akan ada earmark kat situ, tutup telinga dia. Dan itu adalah PPE yang digunakan, sebab apa? Kalau dia tak pakai earmark ni, apa yang berlaku, bunyi yang bising tu boleh menyebabkan mereka terdedah kepada jangka masa yang panjang, maka akan menyebabkan mereka pekak. So you kena faham tu, eh. So that's why when you go to the environment yang bising saja, you kena check tu berapa dB dia. Kalau dia dB yang tinggi, jadi ada kemungkinan kalau awak terus bekerja di situ, awak kemungkinan tak tahulah berapa tahun, sebab dia bukan acute, eh. Dia adalah apa tadi? Apa tadi? Kalau bukan acute, apa dia? Chronic. Ianya adalah chronic, maka awak later at the end of the day mungkin awak akan cacat pendengaran. Itu awak pekak. Kalau awak tak pekak pun, maksud dia pendengaran awak itu tidak berapa jelas, eh. Okay, Ibra, di mana kita have continuous noise, macam dalam kilang, continuous noise,
di lapangan terbang, continuous noise katakan. Impulsive noise ni, impulsive noise ni, ia berlaku dalam masa yang singkat. Tetapi kadar dia adalah tinggi. Maksud dia kalau dia melebihi 140 dBA, maksud dia awak terdengar satu bunyi letupan ke apa, puh, letupan tu awak tak kenal letupan tu. Tetapi bunyi letupan tu terlalu kuat katakan, ia boleh menyebabkan awak menjadi pekak. You kena faham tu. Alright? Jadi occupation at risk. Ini yang berkaitan dengan bunyi ya. Berkaitan dengan bunyi ya. Ini adalah tadi adalah pekerjaan yang terdedah kepada bahan kimia ya. Tapi ini adalah terdedahan yang berkaitan dengan bunyi. Excuse me. Kalau you tengok mining ya. Mining di mana kita cari gali ke apa dan sebagainya, mining ya. Kita mining for gold, mining for timah, mining for platinum, ke apa, mining for oil. Jadi you terdedah kepada kebisingan. Quarry. Quarry ni di mana tempat kita pecahkan batu-batu dan sebagainya. Construction, pembinaan, pembuatan, yes. Textile, eh. Textile dan sebagainya. So banyak terdedah kepada kebisingan. Health effect. Apakah kebisingan ini kesannya kepada emosi dan emosi kita? Dia boleh menyebabkan seorang itu cepat marah, communication problem, tinnitus. Tinnitus ni maksud dia berkaitan dengan pendengaran awak. Surgical pressure, increase of blood pressure, nampak tu? Blood pressure pun boleh mempengaruhi juga kita daripada kebisingan. Lepas tu damage of loss of hearing. Jadi apa? Damage pada eardrum kita. Displacement of ossicle bone in the middle ear, nampak? Dia boleh memberi kesan juga dalam telinga kita. Neurosensory, sebab dalam telinga kita ni ada dikata hair polyps, yang ini adalah bererti rambut tertentu dalam telinga kita ni. So jadi apa masalah dia jika kita terdedah kepada kebisingan yang melebihi daripada yang kita bincangkan tadi ni, berapa dB, berapa dB, maka ianya akan menyebabkan kita pekak. Ataupun orang kata kalau tak terpekak, sebetulnya pun kita boleh jadi macam pekak badak lah, orang katakan pekak badak. Kita cakap lain, dia faham lain pula. Okay, tak jelas pendengarannya. Control measure, engineering control, apakah yang perlu kita buat dalam engineering control? Iaitu kita menggantikan dengan alat yang, beli alat yang kurang kebisingan. Dan lagi satu ialah di mana dalam ruang kita elakkan dia berada pada tempat yang besar ataupun public ke apa. Sebab ini kita letakkan di dalam satu bilik tertentu saja, hadkan dia. Jadi mereka yang masuk ke dalam bilik tertentu, bilik tersebut dia perlu pakai earmark dan sebagainya. Jadi ini adalah satu bentuk isolation. Administrative control dari segi pengurusan, kawalan pengurusan, macam mana kawalan pengurusan. So jadi sebelum kita beli, kita kena buat assessment dahulu. Nyatakan dalam spesifikasi itu, alat tersebut tidak boleh melebihi berapa dB yang kita nak tentukan, kebisingan dia. Okay. Training, reduction exposure to noise, return policy dan juga exposure of monitoring. Kita buat monitoring kepada kebisingan tu. Okay. Health monitoring. Jadi pekerja-pekerja yang bekerja di tempat yang bising dan sebagainya, kita perlu buat tadi health monitoring Di mana kita health ataupun health surveillance. Di mana mereka perlu kita hantar untuk membuat pemeriksaan kesihatan. So jadi kalau untuk pendedahan antara 8 hingga 90 dB ni, once on every 2 years, maksud dia setiap 2 tahun kita kena hantar dia membuat pemeriksaan. Okay. Ini adalah audiometry booth di sini. Adalah di mana pemeriksaan berkaitan dengan bunyi ini dilakukan kepada individu berkenaan. Jadi biasanya audiometry booth ni biasanya
individu yang yang kita nak buat ujian tu akan berada di di dalam ni sebenarnya, di dalam booth ni. Okay, jadi dia kedap bunyi eh, maksud dia tak akan dengar apa yang ada di luar. Dan ini alat yang digunakan. Okay, talking about vibration. Okay, whole body vibration. Lagi satu ialah we talk about vibration. Tadi satu ialah tentang bunyi. Ini kita membicarakan tentang getaran. Pertama tadi kita talk about apa ni, bunyi, sound. Sekarang ni kita nak talk about vibration, getaran. Contoh dia, kalau orang yang memotong rumput. Hello? Kalau you tengok pemotong rumput. Pemotong, yes. Kalau you tengok pemotong rumput, motor dia bunyi bising, that sound. Pada masa yang sama juga, kalau you tengok pemotong rumput, bila dia gerakkan tangan dia nak unukan, motor tu vibrate lah sebenarnya eh. Bila dia memotong, motor tu is vibrating. So it is also vibration. Okay? So jadi dia terdedah kepada dua-dua hazard sebenarnya. Satu adalah bunyi, satu lagi adalah kalau whole body vibration, maksudnya seluruh badan tu akan merasa getaran dia. Kalau hand arm vibration, maksud dia tangan dan juga bahagian badan kita ni ataupun melibatkan tangan kita akan rasa dan bahu kita akan merasa vibration. So jadi kalau you perhatikan pemotong rumput tu agaknya whole body vibration ke hand arm vibration? Pemotong rumput. Whole body sir. Is it whole body? Ya ke? Kaki dia tak vibrate pun. Whole body sir. Nah, hand arm vibration. Contoh dia. Ni hand drill, chainsaw. Jadi dia orang ni pun sama jugalah macam hand drill, chainsaw apa semua. It's a hand arm vibration. Dia yang butuh, yang mana ni sir? Yang yang satu ni, kat badan yang, ke yang tolak tu? Yang yang tolak dan juga sama je. Tolak ataupun dekat badan is still the same thing. Hand arm vibration. Kalau whole body vibration, maksud dia you kena berada di dalam tu. Kalau misal kata you naik apa tu, pemotong rumput yang besar punya tu, you naik atas kenderaan tu, itu adalah whole body vibration. Contoh dia, kalau you naik bus vibrate, bus vibrate. Bus vibrate, you tengok bus-bus yang lama kan, bus vibrate, steering tu akan bergegar. Bas tu sendiri pun bergegar. It's a whole body vibration. You yang naik tu pun akan melalui whole body vibration. So jadi whole body vibration ni maksudnya you berada di atas kenderaan ataupun you berada di di dalam mesin berkenaan. Okay. Heavy vehicle sebenarnya sebab tu kalau you tengok eh, kalau you beli kereta mahal dengan you beli kereta murah. Kalau you beli kereta kereta murah, you akan dapat whole body vibration you adalah tinggi. Kalau you beli kereta yang mahal, you akan dapat whole body vibration tu adalah rendah. Sebab tu menyebabkan harga dia lebih mahal. Sebab tu bila you naik kereta yang murah, you go for a long distance. At the end of the distance, distance yang sama eh, distance yang sama. Kereta yang murah, bila you turun saja, you kadang you rasa badan you macam melayang-layang ataupun you rasa penat. Aku tak buat apa penat. Tapi bila you naik yang very expensive car, luxury car, distance yang sama, you keluar je, okay, you rasa selesa dan sebagainya. Tak adalah rasa penat sangat bandingkan you naik kereta kecil dan sebagainya. Sebab isu dia ialah, itu adalah kesan whole body vibration sebenarnya. Tanpa you sedari. Okay? So jadi ini whole body vibration. Jadi pemotong rumput tadi adalah hand and arm vibration. Jadi kalau you memegang alat pemotong
pokok, katakan. Itu hand arm vibration. Tapi kalau you naik kepada kenderaan atau you naik that machine, is a whole body vibration. Okay? Interesting. So, jadi sebab kalau you faham when you buy expensive car, luxury car, because actually you are concerned about whole body vibration. So, that's why the price is more expensive. Kita tak cerita pasal safety apa semua lagi lah. Speed, safety apa semua. Dan salah satu perkara ni adalah talking about vibration. Interesting. Okay. Okay. Hell effect. Whole body vibration. You tengok whole body vibration boleh buat apa? Kabur mata tau. Blurring eyes. Nausea. Vomiting. Headache. Back pain. Sebab tu bila you keluar daripada kereta kadang kan, you kereta mewah kan, you keluar, aduh sakitnya pinggang kan. Tapi naik kereta mewah, wow, okay je, tak rasa pula penat ni, tak sakit-sakit pinggang pula. So lagi satu kalau vibration ni teruk sangat, if the vibration is the, maksudnya teruk sangat, maka it can cause lung and heart malfunction. Nampak tu? Wow. Kalau you naik kuda, contohlah kita kata naik kuda naik kuda macam mana? Whole body vibration ke hand arm vibration? Whole body sir. Whole body sir. The whole body sir. Vibration. You kena faham tu. Okay. Whole body vibration. Okay, hand arm vibration, apa yang akan berlaku? Nampak ni? Kalau you buat motong rumput, you pegang apa semua, all those kind of thing. Damage blood vessel the blood vessel kita boleh berkesan. Nerve and musculoskeletal system. Apa ni, nerve kita sebab tu kadang-kadang bila you baru-baru belajar memotong rumput ke atau apa, ataupun you dah mungkin memotong rumput lama, dia sepakat. Tail finger, okay, numbness and pain. Jadi kadang-kadang you tak rasa ke apa dan sebagainya, itu menunjukkan tanda. Carpal tunnel syndrome. Carpal tunnel syndrome ni maksud dia kita nak pegang susah ke apa semua, dia ada kesan kepada jari-jari you dan sebagainya. Carpal tunnel syndrome. So, ini maksud dia biasanya we are talking about prolonged exposure. Sir. Yep. Kalau macam pekerja, kita melibatkan pekerja, contohlah yang dia kerja sebagai pemotong rumput ni kan. Ya. Dia memang akan ada health effect sebab diorang buat kerja tu dalam jangka masa yang panjang. Yes. So, apa cara diorang untuk elakkan benda ni jadi macam lagi besar, lagi efek pada diri diorang sendiri? Dia sebab tu badan kita ni, badan kita, satu kita kata masuk dia elimination, contoh dia elimination, cari kerja lain lah kan. Satu lagi, sebab tu kita kena belajar dari segi apa tu kaedah control system dia daripada atas. Yang pertama sekali, eliminate. Cara nak eliminate senang aje lah, buat kerja lain lah kan. Ataupun kita potong dengan cara lain lah, tak menggunakan, tak gunakan mesin tu lah, guna cara lain lah. Satu cara lagi ialah kalau kita lihat di situ ialah dia boleh buat di mana dia tidak perlu, dia kalau boleh ialah dia memerlukan bagi masa untuk badan itu untuk recuperate. Ini dah berkaitan dengan administratif lah. Kan tadi kita ada kaedah-kaedah tadi tu. Administratif. Ialah di mana mungkin apa yang dibuat penjadualan. Mungkin dia buat kerja seminggu, rehat seminggu, kerja seminggu, rehat seminggu. Maksud dia, dia memberikan masa untuk badan tu recuperate. Badan tu untuk become normal again. So itu salah satu cara dia lah. Dan satu lagi, ianya dapat dikurangkan juga. Dapat dikurangkan. Iaitu pastikan dia menggunakan mesin-mesin yang menghasilkan bunyi yang kurang, dan lagi satu mesin yang a good machine, jadi vibration the less. Tapi harga dia akan lebih mahal lah, a good machine. Okay, so jadi benda-benda ni akan memberi impact. So that's why kalau you perhatikan, ingat tak yang kita belajar daripada awal ni, this is very important. Kalau kita, persoalan tadi sebenarnya adalah ni. Eliminate, substitute, isolate, engineering control, administrative control, PPE. Jadi semua apa yang kita lakukan tadi tu adalah berkaitan dengan ni. Daripada atas tadi sampai ke bawah. Contoh tadi kita kata, macam mana kita nak elakkan dia. Jadi kita pakai earmark. Bila dia motong rumput tu, pastikan ada
penutup telinga supaya tidak benda tu tak bising sangat. Vibration, mungkin they use certain glove ke apa. Beli alat yang ataupun engineering control yang kita boleh buat ialah beli mesin ataupun ni substitute tadi, kita gantikan dengan mesin-mesin yang lebih baik ke apa dan sebagainya. Okay, so jadi benda-benda tu ya yang kita lakukan. Okay, alright, boleh get idea tu? Boleh sir, terima kasih. Okay, so jadi benda-benda ni kita kena faham ya, sebab besok you might never know. Itu kita talk about you are talking about pemotong rumput. Tapi you'd be surprised besok, katakan you become an engineer. Dan perkara yang you lakukan tu melibatkan vibration. You might never know eh. Perkara yang you buat tu melibatkan vibration ke apa dan sebagainya. Mungkin vibration yang melibatkan apa ni, vibration yang melibatkan hand arm saja vibration ataupun whole body vibration, you might never know. So jadi you kena tengok kat situ. Dan ini adalah kesan-kesan yang akan memberi impact kepada you, sebab ianya adalah kronik eh. It will take a long time untuk memberikan kesan tu. So jadi kalau you dah ada simptom-simptom tu, maksud dia you tahulah bahawa itu adalah kesan daripada sama ada whole body vibration or hand arm vibration. Kadang-kadang kita tak ambil kisah benda ni eh, tapi jangka panjang yes, dia akan memberi impact. Okay, okay, prevention and control. Ini yang kita bincangkan tadi tu. Okay, nampak tu, periodical maintenance of equipment penting. Sebab apa? Kalau alat tu kita maintain dengan baik, mungkin dia akan produce less vibration kapur dan sebagainya berbanding kalau kita tak maintain dia dengan baik. Training, macam mana nak handle dia, macam mana nak motor dengan baik, ianya dapat kita kurangkan lah. Okay, unless kita menggunakan kaedah lain untuk memotong rumput. Jadi kalau kaedah lain memotong rumput, maksudnya kita kena buang pekerja kita kot. Kita pakai mesin ni memotong rumput. Okay, yang remote control lah, tak payah pakai manusia memotong rumput. Okay, kita tengok kepada heat stress. Kesan haba eh. This you're talking about not light, you're talking heat eh, haba. Sebenarnya haba ni mempunyai kesan kepada kita eh. Jadi kalau you bekerja di dalam suatu kilang apa dan sebagainya, tengok macam ni. Ini kilang apa ni? Ini adalah kilang, saya tak pasti kilang besi ke kilang mana ni. Jadi dia melibatkan you are exposed to the high temperature. Satu lagi ialah di mana contoh dia you bekerja di luar office, di luar maksud dia projek ke apa, you terdedah kepada matahari. Itu pun bunyi kesan. Okay, so sama ada kita di luar, heat yang datang daripada mana? Matahari, peralatan, nature of the job itself, macam ni adalah kilang besi ke apa dan sebagainya, dia mempunyai impact kepada kita. Okay, kalau kita tengok di sini, dari segi haba ni ada beberapa kesan terhadap haba: heat stroke, heat exhaustion, heat syncope, heat cramp and heat rash. Nampak? Ni ada beberapa kategori berkenaan dengan heat eh, those kind of thing. So sebab tu kalau you tengok sini, degree Celsius ataupun Fahrenheit, you kena tengok ya. Eh? Okay. Dan kalau you perhatikan di sini, temperature ada juga kaitan dia juga dengan humidity. Apa maksud humidity? Kelembapan eh. Humidity bermaksud kelembapan, iaitu kandungan air di dalam udara. Jadi kalau humidity-nya tinggi, ini berarti bahawa banyak air di ruang udara berkenaan. So contoh dia, kalau kita di Amerika dengan kita di Malaysia, Malaysia mempunyai humidity yang jauh lebih tinggi eh, tropical country berbanding dengan western country. Sama juga dengan kita kalau kita berada di Arab Saudi, maksud dia dia mempunyai humidity yang jauh lebih rendah. Kita mempunyai humidity yang jauh lebih tinggi eh, maksud dia kelembapan kita adalah tinggi eh. Sebab kita tropical country, maksud dia
ruang udara kita ni banyak air eh. Okay. Okay, apa maksud heat stroke? Stroke apa tu? Yelah. Ni heat stroke. Kenapa, apa yang dimaksudkan sebagai heat stroke? Heat stroke ni boleh membunuh. You kena faham eh. Bahawa ni definisi bagi setiap satu tu. Heat stroke. So jadi heat stroke ni maksud dia heat stroke macam juga kita kena stroke. Bila kita kena stroke tu maksud dia pendarahan pada otak. Itu stroke. Tapi heat stroke ini adalah stroke yang disebabkan oleh haba. So kalau heat stroke sini apa yang berlaku ialah dia boleh menyebabkan kematian di mana badan you dah tak boleh kawal suhu tersebut. Itu dikatakan sebagai heat stroke. Jadi kalau you perhatikan you kena heat stroke, ini simptom dia. If you got this symptom bermaksud bahawa you're getting the heat stroke dan you boleh jadi apa? Pitam. You terus tombang. You boleh pitam. So jadi bila orang pitam, cepat-cepat kita bawa dia di tempat yang redup dan lepas tu kita kipas dia eh. Untuk supaya dia boleh pick up balik semula. Ha, itu maksud dia pitam eh. Jadi kita boleh menyebabkan kita pitam. Heat stroke. Okay. Heat exhaustion. Heat exhaustion is the body respond to an excessive loss of the water and salt usually through excessive sweating. So heat exhaustion ni maksud dia kita berpeluh yang berlebihan eh. Jadi kalau kita berlebuh apa ni berpeluh berlebihan, kita rasa dizzy, kita rasa pening, kita rasa mual, kita rasa apa dan sebagainya. So maksud dia kita mendapat heat exhaustion. Ini tak pengsan eh. Macam tadi kita kumpat heat stroke menyebabkan kita pengsan. So heat exhaustion di sini mahu kita mempunyai sistem-sistem tersebut. Jadi apa yang perlu kita lakukan? Bagikan mereka untuk rehat, berada di tempat yang berteduh dan berikan mereka air yang banyak. Okay. Kalau perlu mandi, maka mandi. Heat exhaustion. Jadi heat stroke boleh menyebabkan you pengsan. Heat exhaustion, maksud dia you rasa pening-pening dan sebagainya. Tak pingsan eh, belum tak pingsan heat exhaustion. Heat syncope, apa maksud dia heat syncope? Heat syncope ni adalah lebih dehydration eh. Dehydration, maksud dia awak kekurangan air. Masih lagi pening, masih lagi dizzy dan sebagainya. So jadi heat syncope adalah menyebabkan awak rasa pening dan awak rasa unstable eh. Maksudnya dia terdedah kepada sebabkan you berada di bawah matahari dalam jangka masa yang panjang. To heat syncope. Heat cramp. Kejang saya. Dia rasa kekejangan dan sebagainya. Ini adalah disebabkan oleh heat cramp eh. Kekejangan. Okay. So jadi heat cramp bila you terdedah kepada panas dan sebagainya apa yang berlaku? Muscle cramp, muscle pain or spasm, abdomen, arm or leg. Jadi kalau you rasa kekejangan, maksudnya you are having a heat cramp. Dan ini apa yang perlu dilakukan. Okay, jadi yang penting di sini ialah let them relax, tempat yang lebih sejuk. Dan lagi satu kalau you perhatikan, you have to take a lot of liquid di situ eh. Lebih banyak cecair. Okay. Heat rash. Rash. Heat rash maksud dia kita ada skin irritation eh. Heat irritation, you rasa badan you lembab, gatal ke apa dan sebagainya berada dalam tempat yang panas. Ini biasa kita eh. Heat rash ni is common bila kita berada, kita panggil apa, ruam dan apa dan sebagainya. Ini because of the heat rash. Okay. Senang saja, go to the place yang lebih selesa, yang lebih sejuk. Okay, macam mana kita nak reduce risk kita? Apa yang kita buat? Control temperature, mechanical aid, regular lung exposure. Jadi kita kurangkan, kita berada di tempat yang panas. Dehydration, prevent dehydration, maksudnya banyak minum air. So kita pakai PPE, kita pakai topi, kita pakai apa dan sebagainya. Training for your workers, okay. Allow workers to acclimate their environment and teach workers, okay. That's what to heat stress, monitor their health.
cermat kerja-kerja kita itu maksud dia boleh tahan dalam keadaan tersebut atau tidak. Kalau tidak, kita kena cari jalan lah. Sama ada kita buat whatever lah, engineering control ke apa dan sebagainya, kita bincangkan sebelum tu. Okay, ini adalah heat stress index. Okay, kalau kalau awak contohnya, kalau awak berada di US, dia ada dipanggilkan sebagai, dipanggil apa ? Samkan lah macam heat stroke juga lah, heat stroke. Di mana, especially during summer, jadi apa yang berlaku ialah setengah-setengah kawasan tu oleh sebab cuaca yang amat panas, dia macam heat wave lah. Bila udara yang amat panas melalui satu tempat, dia boleh menyebabkan kematian. Okay, sama ada. Kematian di sini adalah disebabkan biasanya mereka-mereka yang mempunyai sistem pertahanan badan atau mereka yang mempunyai tahap kesihatan yang rendah lah akan menyebabkan kematian. Okay, so jadi kalau tempat-tempat yang seperti US, Western country dan sebagainya, jadi apa yang berlaku ialah jika terlalu sejuk pun manusia boleh mati, terlalu panas pun manusia boleh mendatangkan kematian. So those kind of thing. Okay, biological hazard, kita ambilkan sikit ni, biological hazard, ada sikit lagi kan. Okay, biological hazard maksud dia terdedah kepada elemen-elemen biological, sama ada virus, bakteria dan sebagainya. Okay, so jadi simbol untuk biological hazard ni simbol dia. Okay, okay, alright. Biological agent, jadi apakah yang dimaksudkan dengan biological agent? Apakah dia agent? Bukan agent ahli ya. Ini agent, biological agent dia, virus dan juga bacteria sebagai contoh lah, sebagai contoh. Virus and bacteria. Macam mana dengan fungi? Yes, fungus pun boleh juga menyebabkan, boleh membawa juga fungus. Fungus, protozoa, apa dan benda-benda yang lain. Depends lah. So jadi ia adalah living organism, micro living organism. Itu dia, micro living organism. So jadi kalau you perhatikan, ianya boleh menyebabkan kematian kepada manusia, haiwan, dan juga dia boleh menyebabkan kematian pada tumbuhan. Etiology agent, agent that cause the actual contraction of disease. Ini etiology agent. Macam dia tengok COVID-19 contraction of disease Okay. Ya, lagi satu, infection attacks a pathogenic organism on the body which may or may not cause contraction of disease. Pathogenic pathogenic organism on the body which may or may not cause contraction of disease. So jadi apa yang berlaku ialah bila berlakunya, maksud dia this organism, it can be virus, it can be bacteria, it can be fungi dan sebagainya, dia akan boleh menghasilkan toksin dia boleh menghasilkan toksin kepada badan kita dan dia akan mengubah chemical reaction di dalam badan kita. Dan kita perhatikan bahawa ada yang setengah-setengah itu boleh membawa penyakit, sama ada penyakit dia ada, sama ada penyakit yang tidak berjangkit ataupun penyakit yang berjangkit. Okay, biosafety. So jadi biosafety ialah area of science that serve the disconnect chains of infection. Biosafety ni untuk memastikan bahawa tidak ada jangkitan berlaku Agent, apa maksud agent? Physical, radiological, chemical or biological entity that may cause certain effect upon a special. Ini maksud dia agent Okay, host, where the agent is present, maksudnya tempat di mana ianya berada. Host jadi host ni jadi dia punya tuan rumah Okay, perumah dia. Environment, persekitaran di sini jadi persekitaran tu, itu adalah environment dia. Interaction between host, agent and environment, nampak ni, dia interrelated. Agent, carrier, host, okay, environment. Jadi
bila kita nak menangani berkaitan dengan keselamatan, bererti kita kena lihat dari segi agent, kita kena lihat dari segi host, dan kita kena lihat dari segi environment. Bila when you talk about biology. Okay. So ini adalah perkara yang perlu kita perhatikan. The agent, the host, and the environment. Okay. Agent must be able to escape from reservoir. The ability of agent to move in the environment. There's an entry of the new host. Host is susceptible to the agent. All this kind of thing berkaitan dengan beberapa perkara ya. Berkaitan dengan tadi ni. Berkenaan ke atas tadi ni. Okay. Chain of infection, pathogen. Sekitaran tapak pemasukan host rentan. Break any connection between chain. So, okay. Jadi kita boleh kawal dia dengan kita break the chain. Okay. Potential biohazard, kalau you tengok ya. Kalau kita ada biohazard, sebab tu kita nak tengok ya. Biohazard, sebab tu kalau you tengok biohazard lab, dia ada level 1, level 2, level 3, level 4. Ingat tak yang dulu berkenaan dengan COVID, we talk about Wuhan dan sebagainya, they talk about chemical biological lab di sana. They talk about what? Level 1, level 2, level 3 dan level 4. So they have a different level. Kalau you tengok di sini, bacteria level 1, normal biological, biohazard. Maksud dia, dia mempunyai kesan kesan kepada biological. Okay, autoclave, medical surveillance dan sebagainya ini. Dan kemudian kalau you tengok virus, HIV, TB, dia perlukan special design, specific LEV dan sebagainya. Virus, Ebola, dia need a special design. So, jadi kalau kita perhatikan di dalam makmal kita, dia makmal kita biasanya is about level 1 ataupun level 2 lah lebih kurang. Okay. Sebab level 3, level 4 ni dia is very special. We don't have this level 3, level 4 lah. Jadi kalau makmal kita, biasanya kita akan gunakan, sebab tu kalau you perhatikan kalau you tengok makmal tu ada autoclave. Autoclave ni maksud dia dia macam autoclave ni dia dalam tu is a high pressure ya, is a high pressure punya equipment. Jadi kita bahan-bahan biological tadi ni yang kita dah gunakan tadi, kita akan masukkan dalam autoclave. Jadi apa yang berlaku, kita akan letak air di dalam autoclave tersebut. Lepas tu dia akan boil, dia akan mendidih dan dia berada dalam pressure yang begitu tinggi dan ianya akan membunuh virus ataupun bakteria tersebut. Sebab tu kita menggunakan autoclave. Jadi kalau you tengok mana-mana makmal tu ada autoclave, maksud dia makmal itu terlibat dengan biological punya element kat situ. Okay. So jadi di makmal kita, kita ada sampai autoclave lah. Tapi yang ini 3-4 ni memang kita tak ada lah makmal kita. Okay. Dan biasanya it cost. This is very cost and very dangerous. Okay. Okay. Kat sini dia kata may cause, nampak tu, may cause disease on human. So that's why you have to be very careful. Bacteria, virus, apa dan sebagainya. Okay. Alright. Working safely with biological agent, biosafety program manager, ability control, physical containment. So jadi berkenaan dengan biological ni pun dia ada dia punya requirement. You don't have to know in detail, tetapi you mesti ada have some idea lah, at least some idea. Bila when come to biological, maksud dia antara perkara yang paling penting ialah training ni. Training dan satu lagi ialah training yang berterusan. Kadang-kadang perlu juga dilakukan mengingatkan, refresh ke apa dan sebagainya. Dia ada policy and procedure, okay, sebagainya. Okay. Biosafety officer is another thing which is very important. Okay. Okay. Disinfection and sterilization. Sebab tu kita gunakan autoclave tadi untuk kita disinfect and sterilize dia.
masuk dia ke dalam tu high pressure. Bila high pressure tadi tu, maka dia akan menyebabkan bacteria virus tadi mati. Lagi satu ialah accident, spill and emergency training. Ini pun perlu tahu sekiranya ada tumpahan, ada pecah ke apa dan sebagainya, because you are talking about spreading on biological punya agent, sama ada virus atau bacteria. Macam mana kita nak transport, macam mana kita nak lupuskan, semuanya ada dia punya kaedah. Okay. So I think that's cover up. I think it has to give you a good idea on beberapa perkara tadi berkenaan dengan apa yang kita sentuh pada topik ni, iaitu berkenaan dengan kesihatan, berkaitan dengan kemisal kesihatan, sama ada ianya adalah chemical, macam mana chemical boleh mempengaruhi kesihatan kita. Physical, di sini apakah bentuk-bentuk physical yang boleh mempengaruhi kesihatan kita, iaitu sound, vibration, itu boleh mempengaruhi kesihatan kita. Biological, jadi kita lihat di sini apakah benda-benda living microorganism ni yang boleh mempengaruhi kita, dan juga macam mana kita nak menangani dia. Okay, so these are the things and we have to understand. Dan juga ini adalah hazard yang berkaitan dengan chemical, physical dan biological. Dan kemudian apakah kesan prevention and control, ini adalah kaedah dia. Dan kemudian inilah macam mana kita nak kawal dia. Macam mana kita nak kawal perkara tadi tu. Eliminate ke, substitute ke, isolate ke, engineering control ke, administrative control ke, PPE. Dan kita perhatikan the best adalah di atas, dan yang paling rendah ataupun yang paling lemah adalah menggunakan PPE. Okay, any question? Ada apa-apa soalan? Okay, so okay, that's cover. Dan mungkin yang untuk kelas yang akan datang, we go to the next what they call it, topic dan sebagainya. So anyway guys, thanks for coming to the class tonight, dan take care and have a what they call it, a sweet dream. Saya pun belum makan lagi ni. Alright guys, have a nice weekend. So I'll be might be seeing you all on Friday. Ingatkan yang lain, we're going to have a class on Friday between 3 to 5 untuk sebagai kelas gantian. So okay, assalamualaikum semua. Have a nice weekend. Thank you. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir.